Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jom belajar matematik di Cikgu Saiful Channel. Kali ini akan berkongsi matematik tingkatan 1 bab 6. Kita tengok slide-nya. Okey, matematik tingkatan 1 bab 6 adalah persamaan linear. Jadi untuk Bahagian pertama ni, cikgu kongsikan standard kandungan yang pertama iaitu persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Dan standard pembelajarannya kita hanya tengok uh, yang pertama dan yang kedua sahaja untuk bahagian pertama ni. Iaitu yang pertama kita nak mengenal pasti persamaan linear dalam satu pemboleh ubah dan menguraikan ciri-ciri persamaan linear tersebutlah. Uh, yang kedua, kita nak bentuk persamaan linear dalam satu pemboleh ubah berdasarkan suatu penyataan atau situasi dan sebaliknya lah. Okey, kita tengok satu-satu. Yang pertama ni, uh, kita mula dengan apa itu persamaan lah. Ben. Maksudnya kita nak bincangkan apa itu persamaan dulu. Jadi uh, biasa kamu tengok simbol ni kan sama dengan ni kan. Uh, simbol ni uh, kita gunakan untuk menunjukkan hubungan antara dua kuantiti yang nilai dia sama lah. Okay. Nilai dia sama, kita guna sama dengan lah. Ataupun uh, lebih tepat lagi kita tengok contoh yang cikgu beri ni. Oh yang atas sikit. Haa uh, ni. Uh, ini yang pertama ni 7H tambah 2 sama dengan 9. Dan satu lagi yang ni Y tolak 6 ni sama dengan 4. Uh, maksudnya yang sebelah kiri 7H tambah 2. Yang sebelah kanan 9 sama. Okay. Uh, dan special sikit ataupun yang kita panggil ini ayat matematik yang ada ayat matematik yang melibatkan tanda sama dengan tu kita panggil persamaan lah tapi di sini ada kes khas sikit sebab yang sebelah sini masih ingat lagi yang kita belajar bab lima dulu ungkapan algebra kan yang cikgu bulat ni Okay. jadi kat sini kita panggil persamaan algebra lah Okay kita tengok seterusnya lah Okay ini kad-kad yang cikgu dah tulis. Okey, sekarang kita nak tengok yang mana satu adalah persamaan, yang mana bukan persamaan. Lah. Persamaan algebra lah kat sini. Okay, sebab melibatkan algebra lah. Okey, jadi kita nak kenal pasti yang mana persamaan algebra, yang mana bukan persamaan, dia hanya ungkapan sahaja. Jadi kita mula dengan yang pertama ni. P tolak 4Q sama 6. Okey tengok. Ya dia adalah persamaan algebra lah. 5R tambah 3. Ha, itu bukan persamaan algebra. Tengok tak ada tanda sama dengan pun kan. M tambah 5 sama 12. Ya dia persamaan algebra. K kuasa 2 tolak 5K sama dengan 4 ni yang ni pun persamaan algebra. 2H, 2 kurungan H tolak 4 sama dengan H per 3. Itu pun persamaan algebra. 9X tambah 8Y sama dengan 10. Pun persamaan algebra. Okay. Yang berikutnya ni. 3 dalam kurungan P tolak 2 sama dengan T7. Okay, ini pun persamaan algebra. Yang last ni hutan betul okey jadi kalau kamu tengok yang persamaan algebra mesti ada tanda sama dengan lah. tanda sama dengan tanda sama dengan itulah panggil dan sebelah lagi ada term algebra ataupun sebutan algebra jadi kita panggil persamaan algebra lah yang tak ada tanda sama dengan dia hanya ungkapan lah ungkapan algebra okey seterusnya Okey, barulah kita nak kenal pasti apa itu persamaan linear dalam satu Pemboleh ubah lah. Daripada enam yang kita tengok tadi, semua ni adalah persamaan kan. Sebab activity tadi kita kena pasti yang enam-enam kad ni adalah persamaan. Jadi sekarang kita tengok apa itu persamaan linear. Dan satu lagi dia ada syarat yang kedua ni, satu pemboleh ubah lah. Okay. Jadi kita nak tengok persamaan linear satu satu pemboleh ubah. Yang ni yang selain tu bukan bukan persamaan linear dalam satu pemboleh ubah lah maksudnya. Okey. Jadi syarat okey persamaan persamaan ni kamu dah tahu tadi kita dah bincang banyak. Yang bila persamaan linear, persamaan linear Maksudnya dalam persamaan tu uh, Mesti ada persamaan lah first sekali Okey. Yang kedua okey Kuasa bagi pemboleh ubah dalam persamaan tu Dia mesti satu Contohnya cikgu guna yang ni lah tengok Yang guna yang ni M tambah 5 sama 12 M ni sebenarnya kuasa dia satu lah Okey. Kalau yang ni K kuasa 2 tolak 5K sama dengan 4 ni pula. Yang ni kuasa dia. 2. Eh. Ha, yang ni kuasa 1 lah. Yang tak ada apa tu maksudnya kuasa 1 lah. Ha, ni contohnya 9X ni kuasa 1. 8Y pun kuasa 1 lah. Ok. Satu syarat ni lagi. Yang tu dah habis lah. Persamaan linear. Ada tanda persamaan. Dan M apa pemboleh ubah dia kuasa 1. Okey ni tapi yang kita nak dalam uh, persamaan linear dalam satu pemboleh ubah kan. Maksudnya dia hanya ada satu pemboleh ubah okay. uh, pemboleh ubah ni macam kalau contohnya yang ni. Yang ni P tolak 4Q sama 6 ni. Ini P pemboleh ubah. Q pemboleh ubah. Jadi dia dua pemboleh ubah Betul lah. tak? Kalau yang ni M. M saja, Okey. Uh, yang lain-lain nanti -lain kita try masuk. Ataupun kamu cuba dulu tengok betul tak lah, jawapan kamu. Jadi kalau persamaan ini adalah ada satu pemboleh ubah, kamu kena tengok first kali dia mesti persamaan pemboleh ubah dia kuasa satu dan dia hanya ada satu pemboleh ubah lah, satu huruf lah. Okay. Dan kita mula dengan P tolak 4Q sama dengan 6 ni. Dia bukan lah sebab dia ada dua pemboleh ubah kan tadi kita tengok lah. Okey, yang seterusnya M tambah 5 sama dengan 12. Ya, ini adalah persamaan linear lah dengan satu pun boleh ubah. Okey, K kuasa 2 tolak 5K sama dengan 4. Bukan lah sebab kuasa dia, kuasa ada K kuasa 2. Okey, dia bukan linear. Jadi, yang kuasa tertinggi hanya satu saja. Okey, yang seterusnya 2 H tolak 4 H kuasa 3 ni. Uh, ini pun linear juga. Walaupun H ada kat sini. H ada di sebelah kiri. H ada di sebelah kanan. Tapi kedua-duanya kuasa 1 kan. Ah, ini pun linear jugalah. Okay. 9X tambah 8Y sama 10. Bukan betul. Sebab dia ada X dan Y kan. Okey. 3P tolak 2 sama dengan T7. Ya betul sebab P kuasa satu dan hanya ada satu boleh ubah iaitu P ya. Okay. Jadi untuk lebih faham kamu boleh cuba latihan yang ada dalam buku teks lah. Okay. Uh, seterusnya kita pergi ke hasil pembelajaran yang kedua. Iaitu kita nak bentukkan persamaan linear dalam satu pemboleh ubah ni berdasarkan penyataan atau situasi lah. Jadi soalannya pun tanya bentukkan persamaan linear dalam satu pembulih ubah bagi setiap yang berikut lah. A, tengok apa dia? Hasil darab satu nombor dengan empat adalah enam enam belas. Maksudnya satu nombor. Jadi kita kena ambil satu pembulih ubah lah. Anggap x ke y ke sebagai satu nombor tu. Jadi hasil darab satu nombor y darab empat sama dengan enam belas lah. Dan kalau kamu mudahkan Y dalam 4 tu macam 4Y lah Biasanya ni tulis nombor di depan lah ubah di belakang 16 Ini ya, lah. okay. Itu saja jawapan lah dia okay, Seterusnya Contoh B okay. Harga sepotong kek Y ringgit Amni beli 5 potong dan jumlah bayaran RM25. Jadi kaitan dia, tengok, satu potong kek. Kek sebelum lukis lah, Kek sama dengan Y. Kalau lima potong. lima potong. Satu Y, dua, dua Y, tiga, tiga Y, lima, lima Y lah. Dan Uh, kalau dia beli satu harga dia Y. Lima lima Y. Lima Y ni sama dengan dua puluh lima lah. Jadi kita tulis lima Y. Sama dengan dua puluh lima. Ok. Uh, seterusnya tengok yang C. Uh, C ni dia ada kaitan dengan luas. segi empat tepat panjang dua X cm. lebar tujuh cm. Dan luas dia empat puluh dua lah. Jadi kamu tengok ah okey. Segi empat tepat. Ah uh, tak apa lah tepatlah patutnya kamu telok sikit. Panjang 2x. Lebar 7. Luas diberi luas sama dengan 42 kan. Jadi kaitan panjang dan lebar dengan luas ah uh, kamu patut tahu, ingat balik lah. luas sama dengan panjang darab lebar. Okey. Jadi kat sini panjang dia. Panjang dia 2x. Darab 7. Okey boleh juga kita tahu luas ni 42 kan. Okey ha, jadi 2 darab 7 ni boleh juga lah. Ataupun kamu boleh ubah kiri kanan sebenarnya tak tak kisah 25 sama dengan 5Y pun boleh. Ini sama ni pun boleh. Ataupun Uh, tulis sebelah sana pun boleh Tak nak masalah Jadi hmm. Cikgu dah tak cukup ruang Dia betul kat sebelah sini Jadi kita tulis sebelah sini dulu 2 darab 7 14 X Sama dengan Luas dia lah Luas dia ni kan 42 Okey uh, Boleh lah jangan terlalu jauh Okey next kita pergi ke uh, Yang ni yang cikgu kata sebaliknya lah diberi persamaan linear kita nak tulis ayat lah. contohnya. Yang ni persamaan linear yang diberi lah. Lepas tu dia beri lagi ya, di, perihal sedikit lagi yang tu B adalah satu nombor Kalau tidak kita agak boleh buat lagi lagi bebas lah. Tapi sekarang kita tahu B tu adalah satu nombor lah. Jadi satu nombor, uh, tol B tolak 2 sama dengan 8, kamu boleh buat contoh yang cikgu bagi kat sini lah. Okey, 2 ditolak daripada satu nombor bersamaan dengan 8. Maksudnya kat sini, satu nombor tu sebenarnya ada B lah. Ya. Okey, kamu boleh cuba yang lain lah. Okey, B. Uh, Okey, bersamaan linear dia. Ya. Y tambah 10 sama dengan 85 ni. Lepas tu Y ni pula adalah markah ujian Z lah. Okay. Um, ujian matematik lah, Ujian lain Ujian matematik lah kita kata. Okay. Jadi jawapan dia. Dah. Kita okay, Tengok. Okay. Jumlah, ujian, jumlah markah ujian Z menjadi 85 apabila ditambah 10 markah lagi. Z dah dapat A kot. 85A kan? Atau kamu boleh cuba ayat-ayat yang lain lah. Okay. Next. Okay. Ini 4K sama dengan 200. Sama linear dia. K adalah gisim sebungkus tepung dalam gram. 200 ni apa? Okay. Kamu boleh buat ayat lah. Okay. Jadi... Kalau sebungkus K, empat bungkus empat K. Jadi maksudnya Z mesti empat uh, 4 bungkusan lah. Okay. Oh ni ada Daniel. Hilang mana dah Daniel. Uh, kita tambah je lah. Daniel membeli empat bungkus tepung. Empat bungkus tepung. Yang jisim sebungkusnya adalah K gram. Lepas tu lah uh, ya. 200 tu jumlah berat dia lah. Jumlah berat tepung atau oh, sebenarnya kita guna jisim kat sini kan lebih baik kita guna jisim semua lah. Okay, jisim tepung yang dibeli adalah ialah 200 gram jumlah jisim lah. Jadi, uh, sekian sajalah perkongsian untuk kali ini. Terima kasih kepada yang kali pertama ke channel uh, Cikgu Saifo Channel. Tunjukkan sokongan anda dengan menekan butang subscribe lah. Dan tekan butang loceng untuk info yang berkaitan video-video terkini. Jadi sekian saja perkongsian kali ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.